dah nak masuk waktu dah kot jadi suami orang. Jadi saya tak nak letakkan diri saya antara-antara golongan-golongan yang di bulan Ramadan ni main orang panggil buang pahala. F it pass. Sepanjang bulan April. So hari tu sebelum Allahu Akbar, sebelum bulan puasa pun saya dah slowly dah get ready untuk yalah. Kita tak tahu dia orang release bila trailer. Sekarang dah release. So tengah get ready lah. Dia orang aturkan lah, insyaAllah. Saya just make sure saya ada kat sini. So apa aktiviti Zul masa sepanjang Ramadan ni? Oh tak, saya lepak kat rumah, saya pergi terang. Saya rasa lama sepanjang saya bergelar pelakon, saya rasa ni lah Ramadan yang saya boleh betul-betul relax. Lepas tu pergi pasar Ramadan, tak ada lah pergi sangat pasar Ramadan, tapi boleh lah luang masa pasar Ramadan. Lepas tu saya boleh pergi masjid tarawih tu, lepas tarawih tu boleh lah setakat nak jumpa kawan-kawan, lama tak jumpa. Alhamdulillah Ramadan ni so far. So kita ada lagi kan few weeks ago. So insyaAllah tengoklah. Lepas tu raya ni pun saya rasa kalau raya kita 11 17 18 dah keluar lah. So sebelum tu ada mungkin ada tanya perdana Philip Sharif. Lepas tu adalah promotion here and there. Kena get ready lah. Sekiranya bulan Ramadan ni sengaja Zul kosong kan daripada tak ada langsung pergi syuting. Betul. Yeah. Supposedly saya ada projek masa bulan 12, tapi because of ada jadual punya ni semua, tak. Jadi kalau saya ambil projek pun dia akan langgar Ramadan, alang-alang jangan ambil terus lah. Nanti dah tahulah lepas ni nanti memang akan beria, adalah Astro akan susun untuk promotion. Saya free untuk tu alang-alang. Bila agaknya mungkin Zul akan acting balik kembali dalam Ramadan? So, sebab raya ke terus mana? Saya lepas raya, saya ada shoot. Tapi kita dah masih lagi nak confirmkan lagi. InsyaAllah saya akan shoot some other premium series. Sambil shoot and sambil promote Philip Sharif. Sebab yelah kita ada tour, mungkin ada cinema visit. So campur-campur lah kita busykan diri boleh apa-apa. Ya. Yeah. Tampang mengatakan so bakal mendirikan rumah tangga ni tahun. Betul, betul. InsyaAllah daripada tahun lepas lagi saya cubalah. Saya rasa macam mana dekat dalam banyak-banyak pelakon-pelakon dan semua macam-macam saya lalui, saya rasa dah nak masuk waktu dah kot jadi suami orang, insyaAllah. Persediaan tu macam mana? Tak ada bersedia, tak ada nak kahwin lah, sedia sedia diri je lah, perangai elok sikit lah, itu je lah. Yang lain tu insyaAllah boleh lah, boleh, tapi persediaan beria tu tak ada. Okay. Ah, orang biasa ke ataupun orang dalam industri? Alah. Saya nak kata tak boleh lah, it's too much. Adalah nanti. Rasanya sampai masa nanti adalah. Tapi macam saya cakap lah, bukannya sembang-sembang saja. Saya cuba sehabis baik untuk capai benda tu dalam tahun ni. Saya cubalah. Kalau tak, it's always next year. But macam saya cakap lah, dah sampai masa tak boleh delay lama-lama sangat kan. Dah macam orang cakap, dah macam saja-saja pula delay, tak elok. So, tahun ni maksudnya dalam hujung tahun ke tengah tahun ni macam mana? Bing sikit lah. Eh tak lah, tengah-tengah tahun tak lah. Orang benda-benda macam ni hujung tahun lah. Hujung tahun elok sikit lah. Bagi relax semua. Saya pun dah lama. Saya rasa last film saya keluar cinema release dalam 4 tahun lepas. 4 tahun lepas tak termasuk Talbis Iblis lah. For me as a lead actor. So after 4 years, Sharif ni pula. So saya rasa satu masa dan juga timing cantik lah untuk saya datang balik and then shoot. InsyaAllah tengoklah apa yang ada kat luar sana untuk saya, dan saya shoot. Dan benda-benda yang macam tadi itu rasanya tak perlu peruntukkan masa yang beria sangat. Benda tu ialah kita bukan buat rumah kan, benda tu satu acara ataupun majlis sikit-sikit je. Dan insyaAllah saya cuba sampai sebaik lah. Jangan ingat saya kelentong panjang lah. Benda ni bukan senang ni. Maknanya kalau Zul nak buat majlis pun tak ada besar-besaran dah. Ada sponsor tak? Kita. Ada yang sponsor? Kan? Nah, saya tak fikir apa-apa sponsor tu. Saya tak pernah pun fikir ke arah tu, sebab yelah kalau sebaik-baiknya benda tu kita nak kan, orang panggil kita punya lah. Kan? Kadang-kadang bukan apa, tak ada. Bukan okey tak okey. Dia bukan masalah okey tak okey. Kadang-kadang bila terlibat dengan benda-benda macam tu, dia ada macam ada campur tangan banyak sangat. Seboleh-bolehnya kita selesaikan kita-kita ya. Itu ya. Sebenarnya calon tu memang orang industri lah yang memang tak saya tak jawab soalan tu tadi. Tak. Saya tak bagi. Saya rasa sampai masa nanti dia orang akan tahu.
because benda-benda ni it's not something mystery and something yang yang wow untuk people to find out. Nah, tak ada apa pun, nanti sama-sama sampai lah. Sekarang ni pun sama-sama, you know, rumah tangga macam-macam. So, saya tak takut. Tapi macam saya cakap lah, benda ni bukannya benda yang orang panggil main redah sesuka hati je. So, saya rasa alhamdulillah lah. Kalau saya ada masa untuk fikir panjang, dan saya ambil lah masa tu. Kan? So nak tanya pula, so pasal kawan industri lah. Kawan industri? Yeah. Macam Rahim Yusuf, dia dah baik dengan industri. Dah bekerja dengan industri. Siapa? Rahim. Ah, okay. So, bila dia berhadapan slot film macam tu sebagai kawan, apa yang tu berkongsi? Ada kontak dia ke? No, saya tak ada kontak. Bagi saya benda ni, macam mana? Saya bukan orang yang layak untuk bagi apa-apa pendapat. Tapi kalau benda ni kita anggaplah satu ujian, satu musibah, jadi harap benda tu for sure adalah hikmah sebaliknya. Jadi saya tak nak letakkan diri saya antara-antara golongan-golongan yang di bulan Ramadan ni main orang panggil buang pahala. Sebab starting Ramadan ni macam ramai sangat main buang-buang. So saya tak nak lah join group tu. Tapi macam saya cakap lah, untuk saya bagi pendapat saya tak layak lah. Sebab saya tak tahu. Saya cuma tahu apa yang dilaporkan daripada pihak media. Apa yang saya tengok, saya tak ada depan muka ke nak tanya ke. Dan saya pun takkan tanya orang nak call ke. Walaupun teman baik, mungkin orang perlukan space, mungkin orang perlukan masa untuk fikir. Benda tu bukannya benda yang orang panggil benda yang seronok kan. So saya rasa saya macam inilah, saya tak take part dalam benda tu. Saya asingkan diri saya, saya tengok daripada jauh. Kita doakan yang terbaik lah, hopefully kan. Sebab macam mana sekalipun ini berkenaan dengan peribadi orang kan. Ini bukan, kalau kerja tu boleh lah kan. Saya tahulah saya kerja, kita boleh komen. Tapi ini peribadi orang, saya macam, saya takut lah. Better saya jaga lidah lah.